من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكرك ذاكرون وغفرك الغافرون. وبعد. Jadi kita sambung cerita kita pada minggu lepas. Apabila Nabi Ibrahim alaihissalam menyeru bapaknya kepada iman, apa jawapan bapaknya? Qala araghib anta an alihati ya Ibrahim. Adakah engkau benci dengan Tuhan wahai Ibrahim? Fa in lam tantahi la arjumanka. Kalau kau tak berhenti daripada mencela Tuhan-Tuhanmu ini wahai Ibrahim, aku akan rejam kau, aku akan bunuh kau. Wahjur fi maliya. Pergilah kau. Jadi Nabi Ibrahim alaihissalam dalam berdakwah kepada bapaknya sendiri, dua perkara dihukum oleh bapaknya. Pertama, nak bunuh dia, nak bunuh dia. Yang kedua, bapaknya halau dia. Halau dia. Tapi apa jawapan anak ini? Qala salamun alayka sa'astaghfir laka rabbi. Sejahteralah kepada engkau, sejahteralah ke atas engkau. Sa'astaghfir laka rabbi. Aku akan memohon Tuhanku kepada Tuhan agar mengampunkan engkau. Jadi di sini Nabi Ibrahim alaihissalam meminta keampunan untuk bapaknya yang musyrik. Allah cerita di sini Nabi Ibrahim alaihissalam meminta keampunan agar Allah ampunkan dosa bapaknya musyrik. Ini pada peringkat awal sahaja. Pada peringkat awalnya Nabi Ibrahim meminta keampunan untuk bapaknya musyrik. Allah cerita dalam surah At-Taubah, "Ma kana an-nabiy wal-ladina amanu an yastaghfiru lil-musyrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim." Tidak boleh untuk Nabi sendiri tak boleh, walladzina amanu, dan juga orang beriman, untuk meminta keampunan kepada orang musyrikin. Tak boleh. Tak boleh untuk Nabi dan juga untuk orang beriman ayyastaghfiru lil musyrikin, untuk mereka meminta keampunan kepada orang musyrikin. Orang musyrik kan Allah, orang kafir. Selepas jelas kepada mereka bahawa mereka ini penghuni neraka jahim. Kalau mereka masih hidup, kita tak boleh minta keampunan dan syirik mereka. Cuma kita minta Allah beri petunjuk kepada mereka saja. Kalau mereka masih hidup, kita hanya boleh meminta Allah memberi petunjuk kepada mereka. Kalau mereka telah mati, urusan mereka dengan Allah. Tak boleh kita minta Allah mengampunkan mereka, tak boleh. Jadi Allah cerita, sebab Nabi Ibrahim pernah meminta keampunan kepada bapaknya. Dia sebut sa'astaghfiru laka rabbi. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa 'an maw'idatin wa'ada iyyah falamma tabayyana lahu annahu 'aduwwun lillahi tabarra'a min. Tidaklah keampunan yang dimohon oleh Ibrahim kepada bapaknya itu malaikat untuk satu tempoh yang dijanjikan saja. Tempoh terhad saja. Sebab Nabi Ibrahim berjanji kepada bapaknya untuk minta ampun. Falamma tabayyana annahu 'aduwwun lillah, maka apabila jelas kepada Nabi Ibrahim alaihissalam bahawa bapaknya ini musuh kepada Allah. Jelas, memang bapak itu beriman. Jelas bapaknya kafir pada Allah, musyrik pada
jelas kemungkinan. Tabarra'a minhu, Nabi Ibrahim lepas diri daripada bapaknya. Nabi Ibrahim lepas diri pada bapaknya. Diriwayatkan dalam sebuah hadis di akhirat nanti Nabi Ibrahim AS bertemu dengan bapaknya di mahsyar. Nabi Ibrahim bertemu dengan bapaknya di mahsyar dalam keadaan dua bertemu. Jadi Nabi Ibrahim berkata pada bapaknya, tidakkah dulu aku beritahu kamu? Tidakkah di dunia itu aku beritahu aku? Jadi dia kata, sekarang kau suruhlah apa aku tangan pada kau, wahai anakku. Nabi Ibrahim, tapi apa lagi boleh beri manfaat? Jadi laqad haqqal qawlu minni, Allah sebut telah tetaplah haqqal qawlu minni, bahawa orang kafir tetap menyembah di neraka, biarpun anaknya seorang nabi, biarpun bapaknya seorang nabi, anaknya kafir tetap masuk ke dalam neraka seperti Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam, dia seorang nabi, bapaknya kafir, bapaknya kena neraka. Sebab itu, man tabatta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Sesiapa yang tabatta'a bihi amaluhu, sesiapa yang amalannya tabatta' perlahan, lam yusri' bihi nasabuhu, nasabnya, keturunannya tidak boleh meningkat, tidak boleh mengangkat darjatnya di sisi Allah. Man tabatta'a bihi amal, Rasulullah sebut, sesiapa tabatta'a bihi amaluh, amalannya tabatta' perlahan, lam yusri' bihi nasabuh, nasabnya tak mampu nak angkat darjatnya. Biarpun bapaknya semulia-mulia makhluk Allah pada zaman Nabi Nuh alaihissalam, tapi anaknya kafir. Dia tak mampu berbangga dengan bapaknya sebagai seorang Nabi, kerana dia tetap menjadi penghuni neraka. Nabi Ibrahim alaihissalam, Abul Anbiya, bapaknya tak mampu berbangga-bangga dengan dia. Bapaknya tak mampu bangga pada dia, sebab amalan bapaknya amalan ahli neraka. Man tabatta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yatihanna aqwamun an fakhrim bi abaihim aw la yaj'alu Allahu ahlal juhlan. Hendaklah mereka berhenti daripada berbangga dengan bapa-bapa mereka, dengan keturunan-keturunan mereka, kerana adab orang jahiliyah. Allah sebut dalam Quran, فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. Apabila kamu selesai, فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ, apabila kamu telah selesai mengerjakan ibadat haji kamu, فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ, hendaklah kamu berzikir kepada Allah. Hendaklah kamu berzikir kepada Allah seperti mana kamu sebut nama bapa-bapa kamu dulu. Aw ashadda dzikra, atau lebih lagi kamu sebut bapa kamu dulu. Allah minta orang Islam ganti. Sebab dulu zaman jahiliyah, apabila mereka selesai mengerjakan haji, orang jahiliyah mengerjakan haji, selesai mereka haji, duduk ramai-ramai itu, masing-masing sebut kebanggaan kaum dia. Aku dulu bapa aku begini, datuk begini, kaum aku begini. Sebab tu adalah sebab Abu Jahal, dia tak mau beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Abu Jahal dia daripada Bani Adi Al-Adawi, sama keturunan dengan Sayyidina Umar. Abu Jahal, bukan Abu Lahab. Abu Lahab memang Bani Hashim. Abu Jahal dia Bani Adi Al-Adawiyah, Bani Al-Adawiyah. Abu Jahal, ini Abu Jahal yang bukan Abu Lahab. Datang seorang tanya dia, adakah apa yang Muhammad bawa kata betul? Dia kata betul. Betul Rasulullah Muhammad bawa kata betul. Tetapi kalau kita iktiraf dia sebagai Rasul, sekarang orang Quraisy, orang Arab
sekarang Bani Abdul Manaf ini, untuk Rasulullah ni, mereka pegang Kaabah. Kaabah di bawah kekuasaan mereka. Mereka jaga air untuk orang siqayah, untuk orang minum, untuk cedok air satu Ramadan pada mereka. Sekarang apa lagi tinggal kepada kabilah Arab yang lain? Nabi mereka pegang juga. Sampai begitu. Kerana taksub dia kepada bangsa dia menyebabkan dia tak mau beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yantahiyanna aqwam al-fakhr fi abaihim. Hendaklah mereka berhenti, mereka berbangga-bangga dengan bapa mereka, dengan keturunan mereka, ataupun Allah jadikan mereka lebih hina, lebih sangka. Sebab keturunan bangsa ini hanyalah darah dan tanah. Darah dan tanah. Nasab keturunan bangsa ini pada darah dan tanah. Tanah itu tempat apa? Tempat kita buang najis kita. Kita buang, kena tanah pun kita basuh kan? Lekat tanah kita biarkan. Mesti kita basuh. Sebab tanah itu kotoran. Kedua darah. Darah itu kena pakaian najis. Perempuan keluar darah tak sembahyang, boleh kotor. Jadi adakah kita berbangga dengan kotoran tersebut? Sebab Rasulullah kata, la yantahiyanna aqwam an fakhrin bi abaihim. Hendaklah mereka berhenti dengan berbangga-bangga dengan kotoran mereka. Sebab itu unsur jijik. Tanam. Kita kena tanam. Kita balik kalau kita pergi kebun, kita kena tanam, kita mandi, berbuang. Sebab benda kotor. Darah kita kotor. Tapi orang beriman, dia akan berbangga dengan Islam. Orang beriman, dia akan berbangga dengan iman dia. Dia akan berbangga dengan Islam. Dan dia berbangga dengan ketakwaan dia. Bukan bangga diri, tapi dia rasa syukur Allah muliakan dengan iman dia. Allah syukur. Allah sebab tu Bilal bin Rabah tidak ada apa. Seorang hamba dijual beli. Seorang hamba yang dijual beli. Seorang hamba hanya yang dijual beli. Tapi dengan iman dia, Allah angkat dia pendamping Nabi di syurga. Pendamping Nabi di syurga. Yasir, Amar, Yasir, Sumayyah, semua golongan-golongan bawahan. Tetapi Allah muliakan mereka, mereka adalah pendamping Rasulullah di syurga. Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Talib sendiri yang menjaga Rasulullah membesar di rumah dia. Satu keturunan dengan Rasulullah, satu keluarga dengan Rasulullah, tetap di neraka. Cuma Abu Talib sebagian ulama kata dia beriman. Contohnya Muhammad Abu Zahra. Tapi jumhur ulama mengatakan Abu Talib tidak, dia mati dalam kekufuran. Sebagian ulama dia mengatakan Abu Talib mati dalam keimanan. Ini tetapi kuatnya pendapat ulama, dia kata mati atas kekufuran. Sebab Rasulullah sendiri pun tak solatkan jenazahnya. Okey, ini kita kata biar mereka begitu tidak mampu mengangkat derajat mereka. Pernah satu ketiga di Mesir. Mesir waktu itu di bawah pemerintahan Islam. Gubernur Mesir pada zaman Umar Abdul Khattab, Mesir. Di bawah pemerintahan Umar Abdul Khattab, Khalifah Umar Khattab, Mesir dibuka oleh orang Islam. Gubernur di sana Amr bin Al-As. Amr bin Al-As radhiyallahu anhu. Jadi satu hari anak Amr bin Al-As berlomba unta dengan anak seorang Arab Qibti. Orang Qibti. Qibti ini sekarang banyak orang Qibti ini dia beragama Kristian di Mesir. Sebab kita tengok di Mesir banyak gereja kan. Itu Kristian Qibti. Qibti mereka inilah bangsa Firaun. Itu bangsa Firaun. Jadi berlomba unta. Anak Amr bin Al-As berlomba unta dengan anak Arab Qibti. Lomba kalah unta anak Amr bin Al-As. Ditamparnya muka, ditampar muka anak Qibti. Anak Ibnu Akramin. Dia sakit hati, aku ni orang apa? Aku bapa aku gubernur, aku orang mulia. Aku ni orang mulia.
Dia sakit hati, dia kalah. Mungkin itu ketawa kan dia apa? Unta dia kalah kan? Hanya melawan unta. Dia tamparnya anak Ibnul Akrami. Kau tahu bapak tu siapa? Ditamparnya anak Amr bin Al-As. Sakit hatinya bapaknya ini dengan anaknya. Mereka pergi ke Madinah. Pergi berjumpa Umar. Mengadu apa yang berlaku. Umar panggil, hantar surat, panggil Amr bin Al-As dengan anaknya sekali ke Madinah. Ada benda ya, ada cerita tentang kamu. Setelah terbukti apa berlaku, depan Umar juga. Depan Umar, sekarang tampar balik anak Amr bin Al-As. Sekarang kau tampar balik. Jadi depan Sayyidina Umar, depan bapaknya, anak orang biasa ini tampar. Tampar depannya. Dia terima Ibnul Akrami, kau tampar balik anak orang mulia. Depan Umar, depan bapaknya, kau tampar balik. Lepas itu Umar berkata satu kata-kata, mata istambat kemunas walaqad waladatul ummahat ahram. Bila engkau memperlakukan, biarpun engkau bilakah kamu ini diberi hak untuk mengabdikan manusia, sedangkan mama mereka, ibu mereka melahirkan mereka dalam keadaan mereka merdeka. Kamu buat orang macam tak ada harga diri, macam hamba kamu. Jadi Sayyidina Umar, sebab Rasulullah sebut, ya Umar, ma salakta fajjan illa salaka syaitan fajjan ghaira fajjik. Wahai Umar, tidak ada satu lorong pun yang kau limpas, malaikat syaitan tak akan limpas lorong. Kau limpas lorong saja, bukan dekat kau, bukan lagi nak dekat kau. Lorong yang kau limpas pun syaitan tak boleh limpas. Ini Umar datang seorang pembesar, dia tengok keadilan mereka, macam mana mereka difaham agama, sedangkan mereka tahu yang memuliakan mereka adalah agama ini. Sedangkan Umar jahiliah bukan ibu pun, bukan ada orang tidur kadang tidur tepi jalan mabuk, tidur tepi jalan kadang-kadang mabuk. Kerja dia sebelah unta atau bapak dia. Tiba-tiba Allah muliakan menjadi begitu dengan faham dia Islam, bahwa Islamlah yang muliakan dia. Datang pembesar Parsi, utusan kerajaan Parsi ke Madinah. Sebab mereka setuju, selama ni yang mereka tahu, yang perang mereka, yang bukan kerajaan mereka, kerajaan Rom, Empire Rom, Parsi, disebut Tamadun Mesopotamia. Itu dalam sejarah Tamadun Mesopotamia. Dalam ini kita sebut itu adalah kerajaan Parsi. Okey, taman tergantung Babilon semua tu. Itu dulu kita sebut hadza Imperatoria Parisia. Kerajaan Parsi, Empire Parsi, sebelah ke atas, sebelah sini Empire Rom. Mereka tahu yang berperang mereka Rom saja. Tiba-tiba muncul di tengah padang pasir itu orang Arab datang perang, mereka kalah mereka. Qadisiyah mereka kalah. Jadi mereka hantar satu utusan pergi jumpa Raja Madinah. Raja orang Islam siapa? Mereka kata raja mereka di Madinah. Hantar utusan pergi ke Madinah. Masuk ke Madinah, cari mana istana raja kamu? Mana istana raja? Aku ini utusan daripada kerajaan Parsi untuk berjumpa dengan raja kamu. Jadi penghuni Madinah kata, raja kami tak ada istana. Raja kami tak ada istana. Jadi di mana nak cari raja kami? Dia tarik tangan. Sini. Tu kau nampak tadi pokok rumah senang tidur ni. Waktu tu waktu Qailulah. Sebelum zuhur kita disunahkan tidur. Umar sedang tidur tengah hari. Sebelum zuhur Qailulah. Jadi itulah raja kami. Kau nampak tadi pokok rumah ni tidur tu. Dia hampa dia tidur di pokok rumah tu. Qailulah sebelum zuhur. Itulah raja kami. Tentera dia sedang berperang dengan tentera Parsi. Dia boleh tidur di bawah pokok apa?
Pokok tak risau langsung takut pasti hantar apa ejen dia bunuh dia akan racun dia langsung tak bimbang. Sedangkan waktu itu kita waktu konflik, maka orang akan cari paling besar, langsung tak risau, boleh tidur seorang diri di pokok kurma. Dia kata apa? Adil tak ya Muhammad? Wadita, kau memang telah mau adil wahai Muhammad. Sebab kau boleh tidur di bawah pokok kurma dalam keadaan genting gini, kau boleh tidur relax saja. Sebab kau telah mau adil. Orang begini panas dalam petang dunia. Kalaulah kita dapat mungkin begitu. Di dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah. Di dunia kita dapat kebaikan, di akhirat dapat kebaikan. Anak dia pukul kita, anak pembesar pukul kita, dia pukul balik. Jadi kalau salah ya keadilan perlu ditegakkan. Tapi kalau anak kita salah, carilah siapa yang kami hitamkan. Bukan kita masalah ini yang belum kita cakap. Ini yang belum. Kalau lagu musyarah, inilah perangai kita. Kalau ada sikit kekuasaan, adalah benar. Kita main belakang. Kalau melibatkan kepentingan kita, kita main belakang. Kalau lagu musyarah, inilah keadaan kita. Dan kita terima keadaan yang kita pilih sendiri. Tapi Allah, cuba bayangkan, gubernur negeri Mesir sekarang gubernur arahnya presiden. Anak presiden sendiri dipanggil presiden dengan anak asli depan aku. Kau tampar balik depan bapaknya. Adillah ya Umar wadillah. Sebab engkau telah mau adil. Sebab tu engkau boleh tidur. Sebab tu Umar Islam kemuliaan dia. Nahnu qaumun a'azzanallahu bil Islam. Kita satu kaum yang Allah muliakan kita dengan Islam. Famahmat taghaina ghaira Islam, apabila kita mencari selain Islam sebagai tanda kemuliaan kita, sampai satu treatment kita untuk satu tanda untuk kita angkat darjat kita, fala izzata lana, maka tidak ada lagi kemuliaan untuk kita. Itu kata-kata Allah. Nahnu qaum, kita adalah kaum a'azzanallahu bil Islam. Allah muliakan kita dengan Islam. Famahmat taghaina ghaira Islam, apa dia cari selain Islam. Kita nak muliakan diri kita selain Islam. Sebab tu setengah orang dia tak nak amalan. Tapi Allah, kau tahu ke bapak tu lupa kiam? Ialah bapak lupa kiam tu siapa? Setengah orang dia minta atuk pun begini, bapak pun begini, atuk kepada atuk pun begini. Tapi dia tak bisa rokok pakai celana pendek. Hebat. Man tabatta bi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Siapa yang amalan perlahan, nasab dia tak mampu sekali-kali menaikkan darjat dia. Dari Ibrahim Nabi Islam, dia tinggal bapaknya, dia tinggal kaumnya. Jadi apabila dia tinggal, dia memilih keimanan. Dia memilih keimanan. Falamma a'tadalahu wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu ishaqa wa ya'qub wa kullan ja'alna nabiyya. Jadi inilah Allah. Ini kerja Allah. Yang memiliki yang memang berat kita nak tinggal keluarga kita. Dari kecil kita membesar bersama mereka. Di sana ada kepentingan kita. Falamma a'tadalahu wa ma ya'buduna min dunillah. Tapi sebab asas keimanan dia tinggalkan bapaknya, dia tinggalkan kaum, dia tinggalkan keluarga-keluarganya, pergi, dia tinggalkan mereka sebab dia dihalau dia nama agama, dia tinggalkan mereka. Dia menjadi anak dagang di bumi Syam. Tapi Allah akan biarkan. Allah ganti dia. Dia tinggal bapaknya, Allah jadikan anak cucu cicitnya Nabi. Dia tinggal bapaknya, dia berkorban kerana agama, tinggalkan bapaknya. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Kami kurniakan kepadanya Ishaq Nabi, Yaqub Nabi, Yusuf pun Nabi. Anak dia Nabi, cucunya Nabi, cicit pun Nabi. Nabi terakhir sendiri pun daripada Nabi Ibrahim alaihi salam. Sampai kita sekarang kita sebut apa? Asbahtu ala fitril Islam wa qabil ikhlas. Aku berpagi di atas Islam, atas fitrah Islam dan kalimah yang ikhlas. Wa ala dini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agama Nabi kita. Wa millati abina Ibrahim, dan billah bapa kami Ibrahim.
Jadi Allah muliakan dia sampai sekarang nama dia kita sentiasa sebut. Wirid pagi kita sebut, wirid petang kita sebut nama dia. Nabi Ibrahim alaihi salam. Sebab apa kita buat sesuatu kerana Allah, biarpun apa yang Allah beri kepada kita, jangan kita risau. Allah ambil keluarga dia, uji dia, ditinggal keluarganya, Allah ganti keluarga lebih baik. Orang Arab waktu awal Islam, innamal musyrikuna najasun fala yaqrabuna al-masjidal haram ba'da 'amim hada. Sesungguhnya orang musyrikin itu najis. Jadi janganlah janganlah mereka menghampiri Masjid Haram selepas tahun ini. Makna selepas tahun turun ayat tadi surah Al-Bara'ah, dia haramkan sama sekali orang musyrikin mengerjakan haji. Jadi para sahabat, orang yang bukan Islam ni tanya, jadi orang bukan Islam tak boleh masuk tak? Betul-betul selepas ini. Jadi macam mana dengan perniagaan kita? Berkuranglah pelanggan. Sebab berapa negara saja bukan Islam itu? Mekah, Madinah sebagai kawasan Arab itu. Jadi macam mana sekarang? Akan berkurang kita punya pelanggan yang datang. Akan berkurangnya orang datang kerja haji. Sebab orang bukan Islam tak boleh menggunakan haji. Mana apa? Kurang pelanggan. Sedangkan orang Mekah mereka ada pedagang. Jadi kurang income. Tapi Allah sebut, فَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. Kamu takut miskin kan? Kamu takut miskin dengan surah Allah, dengan perintah Allah, kamu takut miskin. Kalau kamu takut miskin, percaya, فَسَوْفَ يُغْنِي, pasti Allah akan mengimpun kaya dengan kurniaannya sendiri. Sebab tu, kalau Allah sebut haram, kerana kita begini, kita ragu-ragu ni, biarlah haram-haram yang berjual, biar stop dulu. Sebab al-haram suhbun, haram ini suhbun, dia akan menarik keberkatan tanpa kita sedari. Dia akan menarik keberkatan kita, menarik keberkatan harta kita. Haram kan? Ada lagi apa nama itu? Yang kita bagi apa nama? Ada lagi stok kedai, kita nak habis dulu kan? Sekarang kita tahu benda itu haram. Kita kata lagi, ataupun kita ragu-ragu, ada stok bagi, mana kita haram sudah. Dan melayari juga, kita akan nanti tinggalkan. Tapi ada stok lagi, nilai dia lebih kurang 500 lagi Pak. Macam mana? Bagi, boleh tak? Bagi habis stok dia dulu. Pasti baru kita apa? Silakan ada. Jangan. Al-haram suhbun. Haram itu suhbun, dia akan tarik keberkatan bagi sendiri. Kita dapat memang. Bagi contoh kita buat 500 tu dapat kita. Tengok nanti Allah tarik. Tiba-tiba kena saman polis 350. Jalan lagi tayar pancing pula, meletup tayar 250. Dia hilang keberkatan tanpa kita sedari. Tapi halal itu biar sedikit dia penuh dengan fasawfa yu'tikumullahu min fadlih. Allah akan bagi kamu senang dengan rahmatnya, dengan kurniaan. Apa yang kita menjaga halal dan haram, Allah akan tambahkan nikmat kita. Jangan berisau. Allah kata haram, tiga. Ada dia akan ganti. Allah kata haram. Okey. Apa? Walau a'jabaka suratuhun, jangan kamu tertipu dengan haram, biarpun menakjubkan kamu banyaknya dengan haram ini. Sebab haram tidak ada berkaitan. Okey, jadi cukuplah setakat itu. Okey, aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Jadi saya buka untuk kalau ada sesiapa ada persoalan, ada pertanyaan. Saya seterangkan ini Nabi Ibrahim meninggalkan bapaknya yang fasik kafir. Jadi kalau kita minta doa akan orang yang munafik, gimana Ustaz? Orang munafik Islam. Orang Islam. Orang munafik. Okey, dia sebab kita berdoa. Berdoa ini tak ada masalah. Sebab orang musyrik sendiri pun selagi dia masih hidup, selagi dia masih hidup, kita boleh minta, bukan minta ampun dosa kesyirikan dia. Sebab syirik tak diampunkan. Okey, mereka dia sendiri bertaubat. Okey, jadi kita minta Allah beri petunjuk pada dia. Sama orang munafik pun, kita minta Allah beri. Sebab Rasulullah sendiri turun ayat, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum
Kalau kau minta ampun 70 kali pun kepada mereka, Allah tak ampunkan. Dia kata aku tak lebih lagi. Sampai Rasulullah dia harap orang munafik beriman. Sampai dia, sebab mereka menzahirkan Islam. Sampai waktu Abdullah bin Ubay pun meninggal Rasulullah solat. Rasulullah nak solat sebab dia menzahirkan keimanan. Sebab zahir kita ada iman. Sebab nahnu bil zawahir. Kita menghukum apa yang zahir. Umar tarik baju dia. Kau nak solat kan daripada Rasulullah. Ini munafik ini. Dia kata Allah tak larang aku solat kepada mereka. Dikatakan Rasulullah sempat solat pada dia. Setengah kata Rasulullah tak sempat solat sebab turun ayatnya. Apa? Wala tusalli ala ahli mata minhum abadan wala taqum ala qabrih. Jangan kamu solat pada mereka. Dan jangan kamu berdiri di kubur mereka. Kalau begitu. Jadi sini Allah benarkan kata-kata umat. Dia tarik baju Rasulullah. Berak solatkan pada Rasulullah. Sebab perbuatan mereka. Jadi kalau dia masih hidup, kita boleh minta Allah beri petunjuk saja kepada mereka. Sebab orang munafik ini dia perasan dia pandai. Sifat dia perasan dia pandai. Yukhadi'una Allah wal-ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Dia rasa dia pandai. Dia rasa dia penuh licik. Allah kata apa? Mereka rasa mereka menipu orang beriman. Mereka merasa mereka menipu orang beriman. Sehingga liciknya mereka. Allah sebut apabila Allah jelaskan sifat mereka, wa yaqulu alladhina amanu ahaula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum. Apabila Allah sebut bahawa orang munafik ini pergi berjumpa orang Yahudi, cerita dalam Quran, orang beriman kata, wa yaqulu alladhina amanu, maka orang berkata, ahaula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim. Adakah mereka ini yang bersumpah dengan nama Allah bahawa mereka bersama kamu wahai orang Yahudi, sedangkan depan kami bukan lagi main tunjuk baik, tunjuk orang, tunjuk bagus, tunjuk menghormati semua. Sebab mereka rasa mereka bijak. Allah yukhadi'u, mereka rasa mereka intelek, bijak, mereka sampai licik, pandai, berstrategi. Tapi Allah yukhadi'una Allah wal-ladina amanu wa ma yakhda'una illa. Mereka tak tipu melainkan diri mereka sendiri. Jadi kesimpulannya, kita boleh minta Allah beri petunjuk kepada mereka. Beri petunjuk kepada mereka. Hanya itu saja. Kalau kita nampak dari sifat dia munafik, kita minta Allah beri petunjuk. Okey. Sebab kita sebut ada dua munafik, satu munafik amal, satu munafik akidah. Okey, munafik amal ni masih lagi di hukum Islam. Macam kita sebut tu ada ciri munafik tu macam bercakap bohong tu. Okey. Jadi sini kita kata kalau jelas munafik, kita pernah dengar depan orang Islam dia cakap Islam, tapi dia buat kenyataan di luar memang jelas kafir kata-kata dia. Depan orang Islam dia begini ya, kita umat Islam begini, tapi dia ucap dia jelas kata kafir. Jadi jelas kemunafikan dia. Munafik dia bukan lagi munafik perbuatan, tapi munafik akidah. Dia menzahirkan kepada, sebab Allah sebut. Okey. Pernah satu ketika mereka bersama Rasulullah. Okey. Dia sebutkan kalau apa yang mereka Rasulullah bawa ni benar, Muhammad bawa ni benar, aku lebih bodoh daripada kalian. Mana kalau dia bawa apa yang benar, tiba-tiba terdengar pada seorang murid cerita pada Rasulullah. Bersama Rasulullah, balik pergi berperang bersama Rasulullah, perang Tabuk, balik perang Tabuk. Kalaulah apa yang Muhammad dibawa benar, aku lebih bodoh daripada seekor keledai. Makna dia tak yakin. Jadi pergi berjumpa dengan Rasulullah. Mereka tak mengaku. Kami tak kata. Lepas tu mereka kata kami bergurau saja, sebab letihkan saja kami. Cakap itu untuk bergurau saja, bukan sungguh-sungguh. Cakap ini untuk bergurau-gurau saja. Sebab letihkan kita berjalan ke Tabuk, ke Madinah 100,000 km. Jadi turun dia. Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum bihi tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Okey. Katakanlah, adakah dengan Allah, dengan ayat-ayat Allah, dengan Rasulullah, kamu nak mempersedar-sedarkan, nak buat main-main, nak buat gurau-gurau, betul-betul bertahun?
La ta'tadiru, jangan kamu minta maaf. Kamu telah menjadi kafir selepas kamu beriman. Jadi sini jelas kekafiran mereka. Oh, kafir mereka bukan lagi kafir perbuatan, tapi kafir akidah. Makna kufur mereka, munafik mereka bukan munafik perbuatan, tapi munafik akidah. Tapi kalau orang begitu jelas kepada kita, kita hanya minta Allah beri petunjuk. Dia mati dalam keadaan begitu juga, habislah. Itu saja dengan Allah. Innal munafiqina fi asfillah, paling bawah dalam neraka. Sebab itu saya kata, berbahan agama jangan sekali-kali. Okey, kalau kita laksana senang sebut, kalau kita laksanakan potong tangan, siapa nak kait sawit nanti? Siapa yang nak buat sawit? Kafir cakap dia. Kalau dia mati tak dapat sebab bertaubat perkara itu, haram kita pedulikan kepada Islam, haram kita sembahyangkan jenazah dia, sebab dia mempertikaikan, mempersedasakan Allah. Allah sendiri la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, jangan kamu minta maaf. Kamu telah menjadi kafir selepas kamu mengaku beriman dengan Allah dan Rasul. Jangan sekali-kali hukum agama, jangan sekali-kali dibuat main. Kalau semua masuk sembahyanglah, biarlah kami tak sembahyang. Cakap begitu. Kalau semua masuk surga, siapa masuk neraka? Kafir. Jangan main. Okey, nanti kita jumpa di neraka ya. Kafir cakap. Faham? Jangan sekali kita buat main. Banyak lagi benda kita perlu. Dalam tasbih Jumat yang harus menggunakan jumlah naik terlalu banyak sama sebuah wudhu dalam haram. Ya. Dan mana pula orang yang mandi dalam madrasah? Tanda. Okey. Mandi. Okey, mandi kau tidak sebut. Okey. Sebab dia mandi ini. Okey. Rasulullah SAW dia tawaddu salasa. Paling banyak sebab dia sebut. Hadisnya sebut Rasulullah. Okey. Faman zada. Okey. Tawaddu Rasulullah SAW salasa. Rasulullah berwudu 3 kali. Kemudian selepas dia kata apa? Faman zada au naqasa faqad asaa wa zalam. Rasulullah berwudu 3 kali. Kemudian dia berkata, faman zada, siapa yang lebih daripada 3 kali ini ataupun dia kurang, faqad asaa, sesungguhnya dia telah melakukan perkara yang buruk, wa zalam, dan dia telah melakukan zalim. Sekarang Rasulullah sebut siapa yang tambah ataupun kurang, dia telah melakukan perkara buruk ataupun yang zalim. Jadi perkataannya zalim sini, zalim, asal zalim ini lawan adil. Asal zalim ni haram. Sebab Allah sebut, Allah dalam hadis qudsi, Allah sebut dia bilang, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi faj'altu bainakum muharrama fala tadhalamu. Wahai hamba-Ku, sesungguhnya aku mengharamkan kezaliman ke atas diriku, maka aku menjadikan kezaliman antara kamu sebagai satu keharaman. Janganlah kamu saling zalimi satu sama lain. Jadi asal zalim ni haram. Jadi Rasulullah sebut guna di sini kata zalim. Okey. Sini adalah zalim di segi makna bahasa, iaitu meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Zalim juga meletakkan kepiah di tempat kepala, tiba-tiba kita pakai di kepala lutut. Ini zalim. Zalim segi bahasa. Sebab zalim ini wad'u syai' fi ghairi mahallihi, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Makna dia buat satu itu benda yang tak kena tempatnya, maksudnya Rasulullah, ataupun itu satu dosa. Imam Ahmad kata kalau orang berwuduk lebih dosa. Lebih daripada 3 kali hukumnya haram. Sebab sebut haram. Okey. Jumhur ulama dia kata hukumnya makruh. Imam Sulaiman Al-Hujairi syarah kepada Hasyiah nama kitab Tuhfatul Habib ila Syarh Al-Khatib. Satu kitab, dia nama satu kitab Ikhna. Jadi syarah kitab Ikhna, nama dia Tuhfatul Habib. Dia kata apa? Dia kata kalau ayat tersebut ayat tempat umum umat Islam digunakan untuk kepentingan umum umat Islam. Jadi ayat tadi contohnya ayat kolam masjid khusus untuk wudu. Jadi wudu ini sunatnya
dia 3 kali. Dia ambil buku lebih daripada 3 kali, hukumnya haram. Faham? Sebab itu ayat orang bayar bil itu untuk orang berwudu. Dan wudu maksimal dia hanya 3 kali. Dia hantar wudu 4 kali atau 5 kali. Hukumnya haram, dia berdosa. Kalau air di rumahnya sendiri, hukumnya makruh. Kalau dia bawa sendiri, dia wudu lebih daripada 3 kali kan? Dia bawa air 1 galon ke rumah dia. Dia wudu lah. Hukumnya makruh. Tapi air yang disediakan untuk kepentingan Islam, hukumnya haram. Begitu juga mandi. Kalau mandi, ini sebab mandi tak ditentu had dia. Tak ditentu had. Jadi kita kata, kalau lebih buruk nak mandi sampai setengah jam, mandi apa tu? Berendam ke? Okey, jadi mandi kita sebut ikut urut. Rata badan kita cukup. Sebab ini untuk kepentingan umat Islam. Sebab Rasulullah mandi sampai 5. Satu baskom kecil tu, satu sok kadang dekat sutra atau khamsa amdad 5 kali genggam air dia mandi. Air ni. Jadi kita kata kalau rata itu cukup. Jangan berlebih. Kalau masjid jadi hukum haram. Sebab itu diwakafkan untuk penggunaan umat Islam. Jadi ikut untuk mandi ni ikut uruf. Ini mandi sampai setengah jam. Mandi apa itu? Sebab ini bukan hak kita. Nak mandi banyak, boleh mandi dulu. Mandi untuk masjid ni, mandi untuk cukup sempurna wajib, sempurna sunat. Itu saja. Ya, sebab mandi ni berbeza badan. Sebab setengah badan besar. Kalau macam saya tak apa. Kalau badan ni kita, cukup kau mandi. Okey. Satu sok. Biskop. Lepas tu ketiak saja setengah sudah habis. Jadi ini ikut kalau mandi ikut uruf, ikut suasana tempat tu. Kita beritahu tak? Kalau jadi ni mandi kita pukul tadi tak keluar lagi. Nampak tak? Ini kita uruf mana dia? Kita sendiri boleh dinilai. Boleh faham? Kita sendiri boleh dinilai. Okey, ada soalan. Waalaikumsalam. Mengingat masalah silaturahim, Ya. Kalau kita putuskan silaturahim, tidak sempurna dengan kita. Bagaimana sekiranya Apa tanya? memutuskan silaturahim, memutuskan silaturahim, tak boleh kan Ustaz? Ya. Macam mana sekiranya tidak memutuskan silaturahim semua orang Islam? Dengan bukan Islam. Okey. Ini sebab tu kita maksud. Okey. La yadkhul jannah qati'. Tidak sekali-kali masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Silaturahim. Tidak masuk syurga. Okey, jadi sekarang macam mana contoh dengan orang bukan Islam? Okey. Dia pun bukan Islam tapi dia ada hubungan. Okey. Contoh begini. Kita sekarang keluarga kita okey. Dia keluarga kita, dia jiran kita dan dia Islam. Dia keluarga kita, dia jiran kita dan dia Islam. Jadi sini ada 3 haknya. Satu, hak kekeluargaan dia, hak sebagai seorang saudara Islam, dan juga hak kejiranan. Orang bukan Islam, dia jiran kita dan dia keluarga kita. Dia ada 2 hak yang perlu kita jaga. Hak jirannya dan juga hak kekeluargaan. Okey, orang ini bukan Islam. Orang ini bukan Islam dan bukan jiran kita tapi keluarga kita. Satu hak perlu disempurnakan, itu hak kekeluargaan. Dia bukan Islam tapi dia hanya jiran kita. Satu hak perlu jaga hak jiran. Dia pun begitu sebab lam yazal Jibril yusi bil-jar hatta qarantu anhu sayuwarris. Jibril terus datang menasihat jiran sehingga aku sangka dia akan mewarisi. Tapi sebab tu orang yang bukan Islam dia ada hak jiwa. Contohnya hak kejiranan. Jiran tempat kerja kita. Faham tak? Tempat kerja kita. Ataupun jiran rumah kita. Hak dia hak jiran kita. Sebab tu. Tapi dengan syarat apa? Dia tidak menyakiti hati orang Islam. La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Allah tak melarang kamu. Mana tak melarang Allah. Alladzina lam yuqatilukum fid
murtadin, orang yang tidak memerangi kamu pada agama kamu dan tidak mengeluarkan kamu daripada kampung kamu, daripada tempat tinggal kamu untuk kamu membuat baik pada mereka. Okey. Jadi sini sebab Rasulullah sebut man ada dhimmi faqad adani. Sesiapa yang bagi orang dhimmi sakit hati, orang kafir, tetapi dia ini tak sekali-kali berislam, dialah kamu agama Islam, Islamlah, kamu hormat. Kita tak hormat dia. Sebab itu dengan Islam tidak menghormati agama lain, tapi membiarkan mereka mengamalkan agama mereka. Quran tak menghormati. Jangan silap kata. Kita hanya membiarkan mereka mengamalkan agama mereka. Sebab itu dia kata Quran yang sebut. Okay. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun inhum illa kal an'ami bal hum adall. Adakah kamu mengira kebanyakan mereka mendengar atau ada akal? Kebanyakan mereka inhum illa, mereka itu macam binatang ternakan, macam sapi, macam kerbau, macam kambing. Hormatkan sebut itu. Hormatkan sebut itu. Inhum illa kal an'ami bal hum adall. Mereka itu macam binatang ternakan. Al-an'am, kerbau, sapi, unta itu. Saya tanya kata, hormatkan sebut itu. Quran terhormat. Semua kita membiarkan mereka dalam agama mereka. Lagu dinukum waliyadi. Hanya membiarkan mereka, bukan hormat, tak hormat. Okey. Jadi sini apabila mereka tak ganggu agama kita, mereka hormati agama kita. Tak hanya kita Islam, kita bagi mereka zimmi. Jadi Rasul sebut man ada zimmiyan faqad adani. Sesiapa yang menyakiti hati orang zimmi, dia sesungguhnya dia telah menyakiti hati. Hak dia sebagai jiran yang perlu kita jaga. Rasulullah tak macam kita sakit hati sendiri. Sebab aku yang suruh kamu jaga rahmi dengan mereka. Jelas ya? Jelas. Contohnya, dia kejar kita, tiba-tiba kita langsung untuk tegur sapa dengan dia. Dia juga malu. Manusia buat kerja apa tak? Apa juga orang ni? Lain jumpa. Dia tak? Hak dia sebagai malu manusia. Okay. Jelas ya? Okay. Ada lagi? Dia ada apa yang seperti itu? Jelas. Sebenarnya Ustaz. Ya. Tadi Ustaz mengatakan perbuatan salib itu sendiri adalah haram lah. Ya. Tapi sekarang kita lihat situasi saat ini, yaitu ada suatu pertikaian yang namanya MLM lah, begitu. Apa? Multi level marketing lah, MLM. MLM. Jadi biasanya walaupun biasa cakapnya berbunga-bunga lah, tapi pada dasarnya biasanya dia seakan-akan mensalimi yang bawa. Jadi macam mana hukumnya MLM ini Ustaz? Okay. Ini saya tambah sekadar ilmu tentang MLM, mesyuarat larut malam. Okey. Apa tu? Marketing apa? Okey, begini. Okey ya. Allah wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan kamu makan harta selain daripada kamu secara batil. Asalnya kata al-aslu fil amwalil ghaib al-man. Pada ayat ini, jangan kamu makan harta orang lain secara batil. Jadi asal pada harta orang lain, al-aslu fil amwalil ghaib al-imtina. Asal pada harta orang lain tertegak. Tidak boleh kita ambil harta orang lain melainkan dengan cara dihalalkan oleh syarak. Berdasarkan firman Allah di ulam wala taqulu. Saya fahamkan. Jangan kamu makan. Nampak tu? Samalah asal pada kemaluan manusia itu haram. Sebab Allah mulakan wala taqrabuz zina. Jangan kamu hampiri zina, dilarang. Jadi asal pada kemaluan kita haram. Tak boleh kita gunakan malaikat tempat yang Allah halalkan saja. Nampak tak? Asal pada harta orang lain haram. Sebab Allah wala taqul, jangan memakan. Allah benarkan perniagaan illa an takuna tijaratan an taradin bainakum. Malaikat untuk perniagaan redha Islam sama lain. Perniagaan bayar beli
Okey, jual beli. Hutang. Boleh hutang. Hadiah, orang bagi hadiah kepada kita. Zakat, sedekah untuk fakir miskin. Okey, jualah, tawaran untuk satu kerja, macam kisah Nabi Yusuf. Faman ja'a bihi ba'iri wa abi zaim. Siapa boleh jumpa sukatan raja, hadiah-hadiah satu muatan penuh juta barang-barang. Okey, sekarang saya syarikat apa tadi kan macam MLM tadi. Okey, kita keluarkan modal, kita kena masuk sebagai ahli. Apabila kita keluarkan duit sebagai ahli, secara otomatik kita sebagai pemegang syarikat. Kalau keluar duit untuk masuk pendaftaran juga. Okey, contoh jadi ahli. Berapa ratus ringgit kita bagi? Berapa sikit? RM20, RM30 jadi syarikat. Nampak jadi syarikat. Prinsip syarikat, keuntungan adalah berasaskan modal. Untung sama, rugi sama. Ini syarikat, masing-masing keluar modal. Saya keluar RM20, jadi saya akan dapat 20% keuntungan. Okey, haji keluar RM10, dapat 10%. Okey, ini syarikat. Keuntungan berdasarkan modal. Faham? Yang kedua nama dia mudharabah. Mudharabah. Okey. Haji orang kaya. Saya tak ada kemahiran nak berniaga. Saya ada kemahiran berniaga. Jadi modal haji keluar semua. 10 juta rupiah. Okey, keluarkan saya. Kemudian saya yang kerja. Duit semua pada dia. Saya bawa duit tu, saya lapor beli ikan, beli kereta, jual kereta semua tu kan. Jadi itu mengikut persetujuan berapa ratus. Okey, buat persetujuan, okey, haji saya dapat 99% keuntungan, haji dapat 100%. Contohnya saja. Taruh ini kita panggil mudharabah. Kita laporkan. Tak buat. Jadi kalau rugi, haji rugi modal, saya rugi tenaga, ulang alik rugi. Faham? Sekarang saya tanya, MLM ni dia berniaga atas dasar kita keluarkan duit, tapi dalam masa sama dia boleh dapat lagi gaji dalam tu. Pemodal dia adalah tuan punya, tetapi dia lagi dapat gaji dalam syarikatnya. Nampak? Okey, sekarang saya tanya, MLM apa? MLM perniagaan itu dipanggil apa? Sudah. Apa nama perniagaan itu? Okey. Kita cari orang, kita akan dapat modal. Sedangkan kita juga pemegang saham. Kita ni ahli syarikat. Sedangkan keuntungan kita bukan berdasarkan saham kita, berdasarkan modal kita. Okey, kita dapat orang lagi, kita akan dapat bonus. Sekarang boleh beritahu saya nama apa perniagaan ini? Nama apa? Syarikat, bukan begitu. Syarikat keuntungan berdasarkan modal. Mudharabah, pemodal, keuntungan berdasar persetujuan di antara pemodal dengan pengusaha. Yang bekerja jualah bagi hadiah saja, tak buat kerja apa. Ini itu dia. MLM ni kita nak bagi apa nama? Apa? Nama apa perniagaan ni? Okey, yang di atas dapat ikut apa? Piramida. Okay, kalau dia orang bawah mereka ada kecil sedikit, bagi tinggi sikit dia pendapatan. Sedangkan dia juga ahli syarikat bisa. Yang paling terkenal yang paling bawah. Kalau dia kerja, biarpun yang atas tak kerja dia dapat. Kalau kita di atas, yang bawah kerja, biarpun kita tak kerja, bagi apa? Tunjuk ajar saja tetap dapat. Jadi sekarang kita bagi nama apa perniagaan ini? Itu saja. Sebab tu konsep, ya. Yang ilmu yang ada saya, cara perniagaan ini depan Allah. Saya kata benar ni hak. Tak boleh. Jaga hati-hati. Sebab jaga. Wala taqulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan memakan harta kita makan atas hasil usaha orang lain. Jaga. Itu ni bukan nama juga. Dia pun banyak. Okey. Walau kamu jabakum kasratum. Dia pun kamu terkumpul dengan cepat yang
biarpun kamu walau aqdi bagus kasrat, biarpun kamu tahajud dengan cepatnya jadikan kayak dia tahajud punya sekejap. Bertakwalah pada Allah. Kalau tanya saya begitu jawaban saya. Jelas ya? Perniagaan itu saja satu perniagaan nak bagi lama. Tak ada nama nak bagi lama. Okey, jadi cukup sekian ya. Aku dah qauli hada wa astaghfirullah wa billahi taufiq wa hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi madinah. Ya Rabbana sultanik, Allahumma sallim, Allahumma ighfir lana dhunubana wa jami'il mu'minat al-mu'minat. Allahumma haqqa haqqa wa اتباعه والباطل باطل وارزقنا اجتنابه ولا تجعل ملتبسا علينا فضلا واجعلنا للمتقين اماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا فلا حول ولا قوه الا بالله ونعوذ بك من حال النار. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.